Assalamualaikum. What's up gang? Alright. Hari ni kita nak sesi DIY kali ni. Kita nak pasang meter Koso Mini 3. Okay. So apa yang ada kat dalam ni set adapter. So aku menggunakan 18. Sebenarnya ada orang kata 16, tapi aku biarlah aku guna 18. Dia besar sikit. So dia ada sensor, dia ada clip. Okay, ada meter dia. Okay, dia punya lah stiker, manual, 3M, clip ni lah kunci dia tu, dan extension kalau kata jauh. Alright, jom kita buka dan kita pasang. So meter ni aku akan pasang dekat kepala. So aku akan buka semua. Alright. Apa? Aku ternak apa tau. So kita bersihkan lah. So parking kat tempat jangan sidai motor. Terbiar macam ni jadi dia. Ternak tebuan. Hey, hey, buat apa? Hey, hey, hey. Oh, tak boleh pegang motor. Ni nama dia Loki. Hey, Loki, Loki. Hey, dah kita biarkan dia buat kerja dia. Kita sambung kerja. Okey, untuk keluarkan coolant, Honda RS dia tak ada lubang nak keluarkan air tu tau. So korang memang kena buang habis coolant tu. So cara dia, kau buka ni, keluarkan semua air yang ada dalam ni. Jomlah. So kau buka melalui sini lah. Ini cara aku lah. Kita keluarkan hose yang bawah ni sebab kita nak masukkan sensor tu dekat situ. Okay. Alright. So kita akan potong hose ni kat mana kita nak letak. So kita akan benda ni kita potong. Jom kita akan tanda dia.
perasan. So tak tunjuk ni, aku nak bagi dia nampak hitam je. Masukkan ni dulu. Okay. Sini tanda macam tu. Paksa dia sikit lah. Okay, inilah bentuk dia. So dia akan masuk. Pasang lah. Aku terlupa satu benda yang kau memang kena ketatkan daripada awal. Okay, ni kalau boleh kau letak white tape lah. Okay, ni aku dah white tape. Kita pusing dia, letak dia. Okay, dah letakkan. Kita pasang. Okay. Tak nampak sangat kan? Buat pendek tak? So, jom. Okay, lepas kita dah siap pasang sensor, isi air balik. Air kita yang tadi alah, hai. Okay, so kita start. Bagi dia running dulu. Air dah ke bawah. Isi sampai penuh. Ini adalah menu dia. Bahasa Cina. Okey, apa aku tahu ni adalah wayar hitam. Wayar merah, wayar coklat dan wayar hitam. Hitam ke body, yang merah ni daripada bateri, dia kunci, dan kunci ni ke bateri lah rasanya ni. Tak pastilah. Tak apa.
lagi aku tunjuk. Mungkin ada cara lain atau ni lah. Okay, saya akan sambungkan dekat lampu dada punya soket. Kat sini ada 3 dia punya tu mata dia. Aku akan masukkan dekat sini dan juga kat sini, kiri dan kanan. Okay, wire hitam, wire coklat, wire merah. Okay, so kita tengok. Okay, ada lampu dia. Okay, jom kita pasang balik apa yang patut. So korang kemas lah apa wire-wire tu macam mana korang nak, kan? Okay, kita tengok kat mana meter aku nak pasang. Okay, meter ni aku akan letak dekat sini. So kita buat lubang sikit kat sini. Apa lah, okay, kita tabuk dulu. Jom. So aku lubang macam ni, masukkan wire dan aku tampal. Bang, abang macam mana abang nak tampal tu bang? Allah, salah dia. Bang, macam mana abang nak tampal? Okay, tampal dia. Aku dah siap buat tapak dah. Okay, ni aku guna putih stick. So aku dah buat memang ngam-ngam. Letak ni, so dia rata lah. Dia rata, sampal je. Okay, macam tu je lah. Jom kita pasang.